Assalamualaikum, salam sejahtera, salam madani, salam Sembang Papedom dan selamat datang ke episod 8 bagi season kali ini. Saya Fakar Ahmad, host anda untuk membincangkan topik-topik yang menarik. Sedikit info tentang siri podcast Sembang Papedom ini. Siri ini di bawah Pusat Pembelajaran dan Digital Multimedia PPDM Politeknik Balik Pulau. Siri podcast ini membincangkan isu-isu semasa, perkongsian ilmiah tentang pendidikan, teknologi, kolaborasi, pengalaman dan pelbagai topik. Dan untuk episod kali ini, kita akan membincangkan tentang kesedaran dan pendedahan autism, perspektif dan harapan generasi muda. Okey, bersama saya hari ini, kita ada seorang pakar dalam bidang autism, Dr. Muhammad Hafiz bin Hassan. Terima kasih Doktor kerana sudi meluangkan masa bersama-sama kami. Sama-sama, terima kasih juga kepada Politeknik Balik Pulau atas jemputan untuk podcast kali ini. Okey, untuk makluman semua, sedikit info tentang latar belakang Dr. Hafiz ni. Beliau merupakan seorang pendidik di Universiti Teknologi Mara dan mempunyai PhD dalam pendidikan inklusif terutamanya kepada perkembangan kanak-kanak dan autism. Baiklah Dr. Hafiz, boleh kita mulakan podcast ni? Boleh, tak ada masalah. Okay. Mungkin Dr. Hafiz boleh mulakan dengan menerangkan sedikit sebanyak tentang apa itu autism dan bagaimana ia mempengaruhi individu yang mengalaminya. Okey, baiklah. Bila kita bercerita tentang autism ni sebenarnya dia bukan merupakan satu penyakit. Dia hanyalah satu gangguan spektrum terhadap perkembangan kanak-kanak saja. Mungkin gangguan itu adalah gangguan pada otak yang mengganggu perkembangan dia, behavior dia untuk melalui fasa dari satu step ke satu step. Dan autism ni adalah satu diagnosis yang didiagnoskan selepas umur dia 24 bulan, bermaksud umurnya 2 tahun. Kenapa kita lihat selepas 2 tahun? Sebab perkembangan kanak-kanak kita boleh melihat selepas 24 bulan sama ada dia boleh bercakap dengan baik, dia boleh menguruskan rutin harian dengan baik, boleh mengaturkan contohnya arrangement of mainan dengan baik pada umur itu. Jadi bila dia melebihi umur itu, masih lagi dalam fasa perkembangan kognitif dia yang agak slow, jadi dari situ ada possibility yang boleh didiagnoskan sebagai autistik. Cumanya yang saya boleh tekankan, autistik ni bukanlah satu penyakit. Autistik hanyalah gangguan spektrum sahaja terhadap perkembangan kanak-kanak. Itu stigma yang selalu kita jumpa. Ramai yang menyatakan, oh anak sakit ke autistik ni? No, autistik sangat-sangat satu benda yang perlukan attention oleh support system daripada orang luar. Dia bukanlah satu penyakit. Itu yang memang saya tekankan lah, sebab once you sebut tentang penyakit, ia akan melibatkan sensitivity towards parents sebenarnya. Sebab terutamanya parents yang in denial dari diagnoskan anaknya autistik sebenarnya. Sebab autistik ni bukanlah satu penyakit yang perlu diwar-warkan, oh ia adalah penyakit, perlu on medication, perlu ambil ubat. Tak, dia hanyalah perlu bantuan dari support system yang ada saja untuk perkembangan dia, untuk dia melakukan rutin-rutin dia. Itu yang saya fahamkan tentang autistik. Dan kalau kita tengok data, autistik ni satu daripada 150 kanak-kanak yang dilahirkan di Malaysia ni didiagnos autistik. So possibility dia dan sangat kurang, dan kebanyakannya yang diagnos adalah lelaki. Mungkin sekejap lagi saya boleh sharekan kenapa autistik ni sebenarnya dia melihat kepada dan dia banyak attack kanak-kanak lelaki sebenarnya. Okey, kejap lagi saya mungkin boleh explain lah tentang apa itu autis. Okay, sangat menarik Dr. Hafiz. Okey Dr. Hafiz, macam tajuk kita nak berfokus pada generasi muda. Pada pandangan Dr. Hafiz, tahap kesedaran generasi muda ni terhadap autism. Apa pendapat Dr. Hafiz? Okey, bila kita cerita tentang generasi muda, baik sebelum tu boleh tak saya nak buat satu disclaimer. Okey, pakar autism yang saya dilantik sebenarnya, I'm not into medical doctor, tapi saya doktor falsafah dalam bidang autistik ni, which is saya mengkaji bagaimana perkembangan kanak-kanak autistik terhadap behavior dia, terhadap attitude yang dia hadapi. So lebih kepada cognitive and affective
terhadap kanak-kanak autistik ini sendiri. So berbalik kepada soalan tadi, bila kita bercerita tentang pendedahan kepada generasi muda. So sekarang ni they have a lots of platform. Sekarang kita ada sangat banyak media yang kita boleh lihat perkembangan kanak-kanak, dan ramai parents sekarang lebih memilih untuk sharing apakah cabaran, apakah tindakan yang dia boleh buat apabila dia berhadapan ataupun dia mengasuh kanak-kanak autistik tu dekat rumah. Jadi dari situ sebenarnya kesedaran ni is everywhere. Sekarang dah hujung jari lah. So bila kita nak cerita kesedaran ni, kalau zaman kita dulu, Cik Fakar kan zaman sekolah, ingat kan kita nak buat macam anti dadah, terpaksa AADK datang sekolah, set up booth. Sekarang ni kita dah ada virtual booth, which is kita on katil saja, kita boleh scroll, kita dah tahu dah, kita dah dapat dah kesedaran itu sebenarnya. So dia tengok tertakluk kepada generasi muda ini sendiri, nak beri perhatian kepada awareness itu sendiri ataupun nak mengabaikan awareness. But sometimes ada yang macam bila mana cerita pasal autistik, bila ada true blood ataupun saudara mara dia ataupun ada orang yang berdekatan dengan dia yang dia kena face tentang autistik, barulah dia nak tahu apa itu autistik. Dan bila dia tak facing, dia tak ambil tahu lagi. Sepatutnya kita seluruh dunia sekarang pun dah memahami apa itu autism dan perlu memberi fokus kepada autism itu sendirilah. So bila bercerita tentang kesedaran tu dia boleh datang dalam pelbagai media atau platform. Tak semestinya kita duduk dengan orang yang tahu apa itu autistik baru kita tahu, tak semestinya. Okay, dekat mana-mana kita boleh mencarilah. Kiranya macam mana tu generasi muda tu nak macam diorang bila semua dekat ujung jari, diorang sedar tentang autism tu, macam mana diorang nak membantu golongan-golongan yang autism ni? Okey, kalau kita cerita tentang bantuan ni sebenarnya bila didiagnose autistik, support sistem yang perlu ada, kita lebih kepada terapi. So terapi ni kebanyakannya adalah golongan-golongan profesional. Golongan-golongan profesional yang dilantik untuk bersama-sama kanak-kanak autistik ini. Mungkin dia akan buat satu proses terapi. So kita, dan kalau contoh lebih kepada yang kita ada autistik ni, kita ada 3 tahap yang berbeza lah. Kita ada mild, moderate and severe, dan mostly mild autistik tiada ubat. Misal sebab dia bukan penyakit, so dia tidak perlu medication yang perlu diambil selalu, tak. Melainkan bila dia berada di severe, kadang-kadang the level of tantrum dia tu sangat tinggi. So bila level tantrum sangat tinggi, kadang-kadang doktor akan bagi some ubat untuk tenangkan sikit tantrum yang dihadapi tu. Okay, so berbalik kepada soalan tadi, bila kita bercerita tentang macam mana satu kesedaran tu yang perlu diberikan ni, kita boleh tengok kepada perspektif yang berbeza. Mungkin kita nak bagi kesedaran terhadap engagement dengan dia, behavior dengan dia. So kita nak socialize dengan dia. Kadang-kadang kita sebagai orang awam, kita masuk dalam satu shopping complex, satu mall, kita tengok kanak-kanak tu tantrum. So kita orang, apalah mak ayah ni tak pandai ke jaga anak. Kan ada satu stigma macam tu. Tapi adakah kita pernah terfikir cabaran yang parents itu hadapi, di mana sebenarnya dia tengah menghadapi yang anak dia ni adalah diagnosed autistic. That's why bila kita ada keilmuan itu, kita ada kesedaran tentang autistik, kita takkan memandang rendah, malah kita lebih appreciate. So macam mana the way appreciate, mungkin kita approach kanak-kanak tu tengah tantrum pun boleh. Adik-adik nak apa? Mungkin sebab satu autistik ni kadang-kadang bila dengan orang luar dia takut, but sometimes bila cara approach itu berbeza, kita datang dengan baik, kita tanya dia nak apa semua, possibility untuk dia tenang that time boleh jadi. Okay, dia boleh jadi satu perubahan sebab orang baru yang menegur dia, bukan orang yang selalu ada dengan dia. So kesedaran tu mungkin berlaku dengan pelbagai. Okay, macam kita tengok sekarang, kita ada satu-satunya mall, Sunway Putra Mall di Kuala Lumpur yang mesra autistik. So dia mewujudkan satu keadaan ruang yang very cater dengan keperluan autistik. Contohnya dari segi penggunaan warna, itu semua kita melihat kepada orang-orang yang fokuskan kepada arts.
Okey, macam mana arts itu memberi terapi? Mungkin kajian dia terhadap warna, terhadap tekstur, terhadap keperluan kanak-kanak autistik. Jadi kesedaran bila ada autistik ni, contohnya dia kurangnya sense of texture. So bila dia berada di tempat-tempat yang dia boleh sapu, dia boleh sentuh satu sentuhan yang membuatkan dia calm dengan warna yang selesa dengan dia. Katakan dia tantrum kan. Balik kepada mall yang saya cerita tadi, they have their own space, ruang yang dia ada dengan warna biru, dia ambil tema laut, dia gantung-gantung sculpture like obo-obo. So bila masuk, kita sebagai insan biasa yang normal ni masuk pun kita rasa tenang. Okay, kalau macam kita berbalik kan, kita punya masalah. Biasanya kalau orang ada masalah ni kan, putus cinta ke, keputusan peperiksaan dia jatuh ke, kat mana dia pergi? Biasanya kita akan pergi ke laut, kita tengok something yang biru untuk tenangkan diri kita. Same goes dengan keadaan macam tu. So awareness tu boleh dapat bila tak semestinya kita belajar on medical part untuk membantu kanak-kanak autistik. Sebenarnya kita dalam social science, kita dalam arts sendiri boleh juga membantu. Sebab kalau kita yang tak start, siapa lagi? Betul-betul. Awareness ni jangan fokus kepada medical je perlu bagi awareness. Tak. Sebab engagement of behaviour tu dia perlu melihat kepada semua perspektif lah. Okay, saya setuju dengan Dr. Hafiz sebab selalunya bila berlakunya situasi macam kita Dr. Hafiz ceritakan tadi, kebanyakan masyarakat kita ni cuba untuk menjauhkan diri. Betul. Bukannya nak mendekati dan memahami. Betul. Macam untuk mengetahui Dr. Hafiz, baru-baru ni Politeknik Balik Pulau ada menghasilkan video, sebuah video tentang kesedaran autism. Kita orang hasilkan video tu menggunakan jenaan teknologi AI lah. Alright. Jadi apa pandangan Dr. Hafiz tentang inisiatif yang Politeknik Balik Pulau ambil pendekatan di mana menggunakan video AI ni untuk memberi kesedaran kepada masyarakat, untuk sampaikan mesej kepada masyarakat? Okey, jadi apa yang saya tengok video yang dihasilkan oleh Politeknik ni satu, kita kata mercu tanda yang baru. Sebab kadang-kadang kita tengok perkembangan revolusi, industrial revolusi ni beyond our expectation. Okay, kita kadang-kadang target another 5 years gonna be this one. Sebenarnya AI boleh create within 5 seconds saja. Okay, so bila kita tengok dari segi penghasilan video menggunakan AI ni, saya rasa content yang perlu difokuskan tu perlu sampai kepada penonton. Kalau Cik Fakar kata tadi, konten yang dibuat memberi kesedaran tentang what is autism sebenarnya, apa gambaran autism. Terutamanya orang yang belum facing dengan kanak-kanak autistik ni, kadang-kadang dia tak tahu apa itu autistik. So bila kita datang, kita gambarkan dalam bentuk AI secara tidak langsungnya, dia dapat memberi impact kepada understanding masyarakat-masyarakat umum. Jadi masyarakat umum secara tak langsungnya, okay, faham, ini adalah autism. Autism ni macam ni. Gambaran dia ni, bentuk gambaran yang perlu orang faham ni macam ni. So that dia ada step by step tu. Bila menggunakan inisiatif AI tu, I do respect. Dan saya getting proud dengan new generation yang memberi fokus kepada autisme ini sendiri. Sebab kita tengok mana-mana negara, macam Cik Fakar tengok sekarang ni, bila kita tengok satu isu Zain Ryan. Zain Ryan menggeparkan satu dunia dan dituduh ibu bapa sendiri menjadi asbab kematian kanak-kanak itu, dan masih lagi dalam apa kita kata, masih lagi dalam siasatan. So kita tak boleh nak mengeluarkan statement is it true parents dia yang buat ke apa. Tapi sekarang ni apa yang kita boleh melihat, mungkin kita tentang exposure, pendedahan dan readiness, kesediaan. So mungkin pendedahan itu berkurangan. Sebagai contoh, kita tak pernah tahu apa itu autistik. Out of sudden, our kids diagnosed autistic. Jadi barulah kita nak buka buku, kita nak belajar, kita nak sedar. Sebenarnya dengan kehadiran video macam ni, secara tidak langsungnya kita tahu. Dan bila kita menghadapi, kita dah bersedia. Sebab of course, once diagnosed autistic, persediaan tu lebih banyak dari segi keuangan, mental, fizikal, dari segi kesediaan macam mana kita nak menghadapi. Itu semua memerlukan ilmu. Ilmu tu penting sebab mereka memerlukan orang yang paling dekat mereka. Sebab itu kita berbalik kepada cerita tadi, support system. Kita nak support system yang sangat kuat untuk membantu perkembangan dia. Macam tu lah. Okay, untuk Dr. Hafiz, untuk segmen podcast kali ni kita akan ada satu segmen slot reaction, di mana kita akan tonton video Ayan tersebut sebentar lagi, dan kita nak Dr. Hafiz
kita nak dapatkan pendapat Dr. Hafiz lah tentang video tersebut. Okey, tapi itu sebentar lagi saya ada sediakan beberapa lagi soalan untuk Dr. Hafiz. Okey, Dr. Hafiz, berdasarkan pengalaman Dr. Hafiz dalam terlibat dengan autism ni, boleh Dr. Hafiz kongsikan cerita atau pengalaman peribadi bila bekerja dengan individu yang berada dalam spektrum autism? Bagaimana pengalaman ni mempengaruhi pandangan Dr. Hafiz mengenai keperluan mereka? Sekarang ni sebab saya merupakan pendidik di sebuah universiti awam. Jadi bila kita cerita tentang pendidik ni, level untuk totally di peringkat tertinggi, peringkat ketiga di universiti ni, kurang lagi kita berjumpa dengan pendedahan kanak-kanak autistik. Tapi ada di fakulti saya sendiri pun ada pelajar atau mahasiswa autistik. Jadi approach dia sangat berbeza. Okey, kalau berdasarkan pengalaman saya semasa saya buat kajian, so bila kita get attached dengan kanak-kanak autistik ni, kita panggil real case observation. Kita datang buat observation secara kita contextual inquiry, which is kita dekatkan diri kita dengan kanak-kanak autistik, dan dari situ sebenarnya kita dapat tahu dan kita dapat memahami, kita dapat rasa, kita dapat meneroka macam mana perasaan mereka. At one time saya pernah, sebab tu saya berbalik kepada tadi saya kata kanak-kanak autistik ni kadang-kadang bila dia tak pernah melihat orang yang dia pernah lihat tu, acceptance dia tu agak lama untuk memakan masa. Tiba-tiba bila saya masuk ke kelas, dia nampak orang asing, dia ambil kerusi, dia baling. Okay, that time. So that dari situ sebenarnya kita tengok siapa yang berperanan. Peranan dia adalah instructor. Okay, kita berbalik kepada instructor. Instructor tu kita boleh jadi might be cikgu, dia boleh jadi counselor, instructor tu boleh jadi pengasuh instructor, dan yang paling penting orang yang paling dekat, orang yang paling lama dan sentiasa berada dengan kanak-kanak autistik sendiri adalah parents. Parents sebenarnya boleh jadi instructor itu sendiri. Dan sebenarnya saya pun dalam proses untuk memperkembangkan lagi setiap kajian saya, kalau boleh saya nak parents dekat rumah sendiri memahami dan mengetahui tentang silibus-silibus yang diajar di pusat autistik. Okey, di sekolah macam mana terapi itu berlaku. So bila mana parents ada dan parents boleh implement juga dekat rumah, so benda tu sebenarnya boleh membantu perkembangan mereka. So dia tidak mengharapkan masa yang ditentukan untuk ke satu-satu institusi saja, dia boleh hasilkan sendiri dekat rumah. So bila parents have their own time, their own knowledge, macam mana dia nak implementkan benda tu, insya-Allah dia akan membantu. Dan berbalik kepada cerita exposure ataupun keperluan yang parents perlukan, kita lah peranan kita sebagai orang awam, kita sebagai mahasiswa, kita juga sebagai seorang pendidik, kita kena fikirkan apakah tools yang perlu disediakan, apakah kit yang perlu disediakan. Sekarang silibus pun you can go with the digital syllabus. Dia tak semestinya silibus-silibus yang hanya tangible, hanya perlu di TOT kan. Maksudnya kita masuk, kita kena faham dulu. Pemahaman tu boleh dari segi pembacaan, dan sekarang pun banyak sharing-sharing video yang ada dekat YouTube. Parents sendiri boleh belajar macam mana sebenarnya kanak-kanak autistik ni yang boleh dihandle. Jadi awareness tu dia boleh dapat dari situ jugalah. Dan pengalaman yang saya hadapi ni sebenarnya dia boleh membantu golongan parents. Okay, saya bagi satu contoh simple. Saya menyentuh sikit tentang parenting style. Parenting style yang kini mungkin Cik Fakrudin pun perasan, dia jadi satu trend di mana bila ibu bapa getting proud bila dia beri gadget pada anak-anak. Okey, kita berbalik. Ini saya nak cerita sikit tentang paparan screen time kepada anak-anak yang mungkin mengganggu kadar imajinatif kanak-kanak. So bila kita cerita tentang imagination, so mostly kanak-kanak ni tangkapan imajinasi dia berdasarkan apa yang dilalui, apa yang dia terokai, apa yang dia lihat. Okay. Jadi, bila mana parents yang menjadikan rutin di mana anak nak tidur je, dia bagi susu, dia bagi gadget. Okay, katakan anak tengok satu kartun A. Kartun A pada skrin. So, bila dia tidur dengan cerita skrin itu, bila dia bangun, dia akan mengganggu tangkapan imajinasi. Dia mengganggu, dia rasa macam the screen is a reality life and the parents is a fantasy life. Itu might be possible mengganggu perkembangan imajinatif kanak-kanak yang boleh menyebabkan juga gangguan terhadap autistik. Jadi apa yang perlu buat sebenarnya, kita selalu kena get attached.
kita selalu kena, the togetherness dengan kanak-kanak tu selalu ada. Sebagai contoh, kalau kita duduk dengan kanak-kanak itu tengah tengok kartun, mostly sekarang parents tengah makan dekat kedai makan suami isteri bercakap, anak main phone. So effect dia sekarang, kalau Cik Fakhruddin tahu, kita ada a lot of student yang saya introvert. Betul. Jumpa kita, doktor saya introvert. How you declare you introvert? Saya tak boleh facing dengan orang secara social life. Tetapi kalau dia main PUBG, dia main game, kencang, boleh bercakap. Bila dia jumpa depan-depan tu, dia kurang bercakap. Sebab apa? Sebab kawan dia tu adalah a piece of screen saja. Gadget saja. Jadi gadget tu sebenarnya dia mengganggu tangkapan imajinasi kanak-kanak tu. So bila dia mengganggu tangkapan imajinasi, from time to time dia tak dapat membezakan, sebab kanak-kanak ni tahap perkembangan dia step by step. Jadi perkembangan dia tu dia tak dapat membezakan mana reality, mana fantasy. That's why at one time dia nampak macam dekat daddy aku ni ada rama-rama lah, dia tangkap. Sebenarnya rama-rama itu ada dalam skrin itu. Ada baru-baru ni saya tengok dekat satu platform tu, di mana dia panggil anak dia banyak kali dia panggil anak dia tak datang. At one time dia buka Coco Melon, anak terus bekerja datang. That means apa yang lebih menarik, skrin ke parents? Skrin itu sendiri kan. Jadi bila skrin itu lebih menarik daripada parents, sedangkan dalam realiti kehidupan human ni sebenarnya kita lebih attachkan kepada socialize, sebenarnya bukannya skrin. Jadi skrin ni sebenarnya ada orang kata, bila saya keluarkan statement tu, some parents kata no doktor, anak saya dapat speaking because of gadget. Anak saya dapat pandai something because of gadget, because of routine. Macam mana kita pandai makan sebagai contoh, because of kita buat hari-hari, because of routine sebenarnya. Tetapi bila dia kebergantungan terhadap gadget itu, perkembangan dia social life dia tu akan mengganggu social life. Okay, sampaikan dulu ada one of student saya masa kita tengah buat open distance learning dulu, zaman COVID dulu. Very well, dia presentation melalui skrin sangat okey. Presentation dia tak takut pun dekat skrin tu. Tiba-tiba bila fizikal, dia duduk dekat depan, dia menggeletar. Dia takut. Sebab confidence level dia hanya pada skrin. Sebenarnya hakikatnya bila dia dah one fine day, bila dia dah besar, dia dah bekerja, dia akan get attached. Depan dia tu mungkin customer dia, mungkin klien dia. Kan kalau one fine day dia jadi pendidik, student lagi ramai depan dia. Dia jadi penceramah, audience lagi ramai. Kalau dia jadi selebriti lagi lah. On stages, dia on stage, semua orang tengah pandang dia. Something like that. So tangkapan imajinasi tu sangat penting lah dalam membantu perkembangan kanak-kanak sebenarnya. Okay, Dr. Hafiz, macam apa pendapat Dr. Tips untuk Dr. Hafiz share dekat parent yang diorang macam baru sedar, rupanya aku dah bagi anak aku ni main gadget terlalu lama. Macam mana diorang nak ubah rutin tu, ataupun macam takkan nak ambil gadget tu macam tak payah main terus kan? Ada tak? Okay, kalau cerita pasal ambil gadget tak payah main terus kan, ini ada satu pengalaman yang saya pernah tanya guru di pusat autism, di mana ibu bapa yang mempunyai anak autistik ni, setiap kali dia nak hantar anak dia ke sekolah, dia bagi gadget. Okay, so bila sampai dekat sekolah, dia ambil gadget tu, anak dia mula tantrum. So bila sampai dekat sekolah, everyday rutin dia, guru menerima kanak-kanak tantrum ke sekolah. Jadi apa yang dia buat, dia rasa macam this is a place untuk aku tantrum. Sedangkan kita nak hantar tempat dia terapi. So berbalik kepada screen time tadi, sebenarnya kita sebagai parents, kita boleh control screen. Dan cara untuk kita ambil screen daripada kanak-kanak itu sendiri bukan dengan dah rampas masuk bag. Kita mungkin boleh bagi ample time dekat dia. Okay, you have about 5 minutes more. So tengok, ataupun duration video tu kita tengok. Sekarang kita boleh setting dekat platform mana-mana kan. So kita boleh setting tu, kita tengok duration video ada lagi 5 minit. Okay, selepas habis video ni, saya akan ambil phone ni. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, semasa, berbalik kepada cerita mak ayah makan kat kedai tadi saya ceritakan. Semasa kanak-kanak itu tengah melihat satu-satu video, kita duduk dekat kanak-kanak itu, kita together dengan dia. Contoh dia tengah menonton kartun A, kartun B. Dek, kartun buat apa? Bila dia tanya juga dia tengok kita apa tanya, kan? Kita get involved. Bila kita get involved, dia bercerita dekat kita, kartun A ni tengah
tengah marah cartoon B, so that dia tahu the reality is parents perlu tahu the storyline of that. Dia bukannya dia membawa diri dia masuk ke dalam tu. Itu yang selalu tangkapan emergency berlaku. That's why yang saya kata mula-mula podcast tadi, saya kata kenapa lelaki lebih ramai sebenarnya autistik ni berbalik kepada tangkapan imajinasi kanak-kanak lelaki lebih tinggi berbanding ibarat perempuan. sebelum anak kita tu hanyut dalam skrin, so tarik perlahan-lahan lah. Tarik perlahan. Dan mungkin adalah satu inisiatif yang boleh saya beri kepada ibu bapa. Ada a few my friends yang ada anak, bila dia tahu saya buat kajian dalam bidang macam ni, Hafiz, apa yang boleh buat selain daripada kedai makan yang saya boleh bagi dekat anak? Sebenarnya kita boleh fokuskan kepada benda-benda motor halus. Okay, fine motor skill. Macam kita letak small puzzle dalam handbag, kita letak something like this, okay, cube macam ni dalam handbag, ataupun kita boleh letak coloring book ataupun stiker. So bila dekat kedai makan, dan instead of kita bagi anak kita fokus kepada gadget, cuba dia get attached dengan kita, main stiker sama-sama. Okay, kita coloring sama-sama dekat kedai makan. Saya while rasa waiting for toys dengan apa, buku coloring sekarang pun harga dah lebih murah daripada zaman dulu-dulu. Betul lah, harga lebih murah lah. Dan kedai-kedai yang mampu milik kan, hanya boleh dapat, and even RM1 lebih, RM2 pun boleh dapat. Dan benda tu sebenarnya boleh attract. Kita nak, at one time kita tak nak gap antara anak dan parents ni terlalu jauh. So kita nak togetherness. Tak semestinya anak kita tu didiagnose autism baru kita nak bertindak. Sebenarnya normal life pun boleh berlaku. Ada satu kawan saya, one of my colleague, yang buat autistic towards adults, okay, yang dia kata sebenarnya kita semua dilahirkan ada autism. Sebab kita berbalik kepada kita punya what we call, kita punya tahap pencapaian kita punya ability and capability kita mungkin berbeza kan. Kadang-kadang kan masa kita kecil-kecil dulu, kita tengok kawan kita yang gifted, contohnya kita tengok, macam mana kau ni, 2 mata 2 tangan, tapi kau lagi bijak daripada aku pun 2 mata 2 tangan. Sebenarnya tahap penerimaan sesuatu pendidikan itu berbeza. Itulah bila kita kata semua orang ada autistik, cumanya the level itu sendiri. Okay, bila dia level perkembangan dia tu agak slow sedikit, dia boleh didiagnose. Dan saya nak pesan kepada ibu bapa yang sometimes in denial, takut nak buat kad kepada anak-anak bila didiagnose autistik. Sebenarnya dia tidaklah mengganggu kepada dunia pekerjaan masa akan datang. Sebenarnya dia lebih memberi satu fokus. Macam kita tahu dalam pendidikan inklusif, nisbah guru dan pelajar tu sikit. Sebagai contoh, 1:5. 1 orang guru kereta 5 orang pelajar. Kalau kita masukkan di kelas yang normal, satu kelas boleh jadi 30 orang, 50 orang. Dan fokus itu antara pendidik dan pelajar itu kurang. Maksudnya mungkin dia akan fokuskan kepada jangka masa yang pendek lah, ataupun fokus dia tu tidak memberi nisbah 1:1. Macam tu. Okay, baiklah Dr. Hafiz. Okay, Dr. Hafiz, apa pendapat Dr. Hafiz tentang, atau pandangan Dr. Hafiz tentang kanak-kanak yang didiagnose awal dan juga yang didiagnose lewat didiagnose autism lah. Sebab ada juga bila dah masuk sekolah rendah baru dapat tahu yang anak dia rupa-rupanya didiagnose autism. Dan benda ni tak tahu terlepas kat bahagian guru ke ataupun ibu bapa yang cuba menafikan ke. So apa pandangan Cik Hafiz tentang ni? Okay, bila kita bercerita tentang penafian ibu bapa, sebenarnya sometimes ibu bapa bukan menafikan. Okay, sometimes ibu bapa ni sebenarnya dia tak ada exposure, dia tak ada pendedahan tentang apa itu autism. Autism ni apa benda, dan bila mana dia terlalu mengambil mudah, di mana dia tak ada exposure, tak ada awareness pasal benda tu. Itu yang berlaku bila dia masuk dekat sekolah. Dan ada sometimes yang in denial jugalah. Bila yang in denial ni sebenarnya anda telah mengganggu perkembangan anak. Sebenarnya perkembangan anak ni dia boleh dibantu seawal mungkin. Okay, mungkin boleh tengok one of the influencer kita, ada medical doctor, Dr. Sis. Dr. Sis tu saya selalu follow platform digital media dia. Dalam social media yang digunakan, dia memberi satu pendedahan tentang
perkembangan anak-anaknya yang dari diagnosis autistik, so that bila dia membantu dari usia awal, sebenarnya dia dah menunjukkan positive feedback terhadap behavior. Dari situ sebenarnya dia telah memberi secara tidak langsung kesedaran kepada ibu bapa. Sebenarnya kalau kita beri pendedahan awal, kita bantu awal, kadar pengurangan untuk level yang lambat perkembangan kognitif and efektif dia tu boleh dibantu. Sebenarnya jangan sampai bila masuk sekolah, satu lagi back kepada cerita cikgu, please not easily bagi tahu that budak ni autism kot dalam kelas. Kita kena tahu juga level of acceptance pelajar. Macam saya kata tadi kan, ada yang fast learner, ada yang slow learner, ada yang moderate. Kita kena faham, mungkin dia di level slow learner, bukan di level autistik. So that slow learner tu mungkin approach dia boleh kita approachkan secara berbeza, intervensi secara individu, ataupun kita boleh dekatkan lagi. Sebab sekarang kita tahu cikgu is not only pendidik, dia lebih kepada pemudah cara. Itu yang saya faham kan. So that dari situ sebenarnya kita kena memahami sendiri. Macam pendidik sekarang pun kena betul-betul mendalami apa itu autism. It's not easily balik cakap, anak dia autism kot, mak dia tak bagi tahu. Tak, sebab mak dia sebenarnya dah melalui dah pun proses dengan doktor, fasa-fasa perkembangan itu sendiri. So tak semestinya dia tak boleh cater that topik dalam sesuatu subjek, cikgu terus bagi tahu anak puan ni autism, cikgu tak ada hak untuk diagnosekan lah. Something like that. Okay, sebenarnya bila benda ni berlaku, pada pandangan Dr. Hafiz, apa cabaran terbesar yang dihadapi oleh komuniti autism kat Malaysia ni? Komuniti apa yang berlaku masih sekarang kalau kita tengok, saya melihat kepada autism ni, kanak-kanak adalah bantuan dari support system. Bila besar ni, dia lebih kepada adoption punya approach lah. Cara dia berbeza. Mungkin di dunia pekerjaan, di dunia belajar, di peringkat tertinggi. Jadi cabaran dia di mana kadang-kadang stigma masyarakat yang belum lagi memahami sepenuhnya apa itu autistik, yang menyebabkan dia kurang pemahaman. Sebagai contoh, kita kena tahu that autistik ni dia lebih cenderung meminati sesuatu dengan sangat obses. Sebagai contoh, dia obses dengan komputer. Possible dia sangat power towards komputer. Adakah Dr. Hafiz, adakah semua kanak-kanak yang didiagnose autism diorang akan ada special macam tu, ataupun ada juga yang dia melihat kecenderungan dan pemberat dia ke arah mana? Ada yang lebih melihat kepada melukis. Power dia punya lukisan berbanding dengan yang masuk fine art dalam universiti pun belum tentu boleh buat very fine macam tu kan. Sangat power, pemberat dia lebih kepada situ. Jadi bila melihat kepada cabaran yang perlu kita memahami, kita perlu faham sebenarnya kecenderungan dia tu terhadap mana. Jadi kualiti pekerjaan, tas-tas yang diberikan perlu menjuruskan kepada apa yang dia minat. Sebab sebenarnya dia boleh membantu sesebuah organisasi itu dia untuk memudahkan kerja. Sebagai contoh, tadi berbalik kepada dia power melukis kan. Why not kita bagi job lebih kepada melukis. Kita buka peluang pekerjaan dia kepada lukisan, dan dia boleh hasilkan dengan lebih baik. Malah pun lebih baik. Dan peluang pekerjaan itu perlu dilihat. So kita perlu lihat untuk membantu mereka sebenarnya. Mereka pun ada hak untuk kesamarataan. Kita orang normal ada hak untuk bekerja, dia pun ada hak untuk bekerja. So that, sebab saya dah kata tadi daripada awal, dia bukanlah satu penyakit, dia hanyalah gangguan spektrum saja. Dan gangguan spektrum itu boleh dibantu melalui support system, behavior dia. Kita tahu mana intention dia, mana minat dia, kita bagi. Kita tolak kepada minat itu sendiri. Bila parent dah tahu minat anaknya ke arah art, jadi ke laluan platform mana tu yang parent boleh terus bawa anak tu. Jadi laluan kerjaya lah. Laluan kerjaya yang perlu kita lihat. Kalau kita nampak anak kita cenderung kepada arts, cuba carry forward laluan itu, kita narrowkan kepada arts. Ada sekolah khas ke, ataupun ada pusat yang dalam pendidikan inklusif kan, dia akan belajar macam biasa juga, ada silibus-silibus. Sebab basic knowledge, number semua dia kena tahu. Walaupun dia cenderung kepada arts, dia kena tahu basic knowledge. Tapi once
kita bercerita tentang dunia adulthood. Dia dah meningkat remaja, cara pemilihan subjek-subjek di sekolah ataupun di universiti dia dah ada course, dan bila bekerja dia dah ada satu kecenderungan minat dia bekerja. Macam kita bekerja, kita passionate dengan apa yang kita minat. Terutamanya contoh bila kita dekat universiti, kita dalam satu bidang A. Bila kita bekerja sama bidang yang kita pernah berada dan teroki zaman universiti, kita akan lebih minat untuk bekerja itu. Kita akan lebih passionate dalam bekerja. Luar pada waktu bekerja pun kita rasa macam okay, sebab saya minat untuk buat benda ni. Off day pun tiba-tiba, sebagai contoh kita orang design kan. Off day pun kita mendesign lagi. Tak ada masalah sebab kita minat untuk buat something tu. Itulah kita, parents perlu melihat kecenderungan dan minat kanak-kanak itu ke arah mana sebenarnya. Okay, baiklah. Baiklah Dr. Hafiz, sebelum kita ke segmen reaksi video Ayan, saya nak soalan terakhirlah kepada Dr. Hafiz. Apa pendapat Dr. Hafiz kepada pendengar tentang mitos ataupun salah faham yang biasanya orang mengenai autism ni? Okay, pesanan saya kepada orang ramai, saya berbalik kepada apa yang saya mulakan tadi. Sebenarnya autism bukanlah satu penyakit. Autism hanyalah satu gangguan spektrum yang memerlukan support system. Orang ramai perlu memahami apa itu autism. Jangan sampai kita hanya memberi melepas tangan dan memberi kepada medical doctor saja untuk memahami, dan kita sebagai orang awam sepatutnya memberi fokus kepada dunia-dunia autistik ini juga. Dan bila mana orang awam memahami, kita dapat satu exposure, kita ada satu awareness, dari situ kita akan ada acceptance, kita akan menerima. So bila kita menerima, dari penerimaan itulah sebenarnya kita akan kolaborasi bersama kanak-kanak autistik itu. Bila kita cooperate bersama, insya-Allah kesamarataan dalam dunia pekerjaan, dalam dunia pendidikan, dalam engagement of social, kita akan dapat satu kesamarataan. So daripada situlah kita tengok the quality satu-satu negara untuk berkembang tak semestinya once you diagnose you ada satu gap ataupun satu barrier. Sebenarnya benda barrier atau gap itu boleh diubah melalui pengubahan stigma sesebuah pemikiran dari masyarakat lah, terutamanya orang awam. Okay, satu pandangan yang pendapat yang baik daripada Dr. Hafiz. Okay, Dr. Hafiz, kita akan teruskan kepada segmen seterusnya, segmen yang untuk reaksi bagi video Ayan yang dihasilkan oleh Politeknik Balik Pulau. Video ini mengenai, saya terangkan sedikit lah, video ini mengenai isi hati seorang ibu yang bila dia dapat tahu yang anak dia didiagnose autism. Dan satu lagi scene mengenai suara hati juga, suara hati si anak yang autism ni yang tak terluah kepada ibunya. Okay, kita boleh review video ni, video Ayan. Okay, sure. Baiklah Cik Hafiz, itulah video yang dihasilkan oleh Politeknik Balik Pulau. Jadi apa pandangan Cik Hafiz tentang video ni, tentang mesej yang kami sampaikan? Okay, pertama sekali saya ucapkan tahniah sebab tersentuh hati bila mana pengakhiran tu macam kita selalu jumpa. Sebenarnya bila mana parents yang mempunyai kanak-kanak autistik ni, sebenarnya syurga dia dah berada depan mata dah. Kita yang orang normal, kita bersedekah, kita berbuat baik di luar untuk mencari keberkatan, untuk mencari ganjaran pahala itu. Sebenarnya ganjaran pahala itu dah berada di dalam rumah. Syurga itu dah berada dekat, dah berdamping dah dengan kita. Sebenarnya video ni sangat memberi impact kepada penonton, dan dia masuk ke jiwa tau, di mana kita faham yang mempunyai kanak-kanak autistik ini dugaan dan cabaran dia berbeza. Tetapi sebenarnya setiap dugaan dan cabaran itulah laluan ataupun ganjaran pahala yang mengalir tanpa putus. Sebab siapa tak sayang anak kan? Jadi dari sini saya ucapkan tahniah kepada Politeknik Balik Pulau sebab dia memberi satu kesan kepada penonton. Bagi saya dia sangat sampai kepada jiwa penonton untuk memahami apa itu autism. Dia merupakan satu kelainan. Okey, dalam video tu sentuh itu satu kelainan. Jadi bila mana dia membawa kepada ke dalam jiwa penonton tu
menyebabkan saya rasa macam okay, this is the knowledge yang orang luar perlu tahu, orang luar perlu faham. Sebenarnya perlu mendalami apa yang dilalui, terutamanya kepada caretaker lah, kepada orang person who are facing with autistic. Very good solution, ataupun kita kata ini satu platform yang baik untuk memberi kesedaran kepada orang. Ini salah satu penggunaan janaan teknologi yang bagus. Kita menggunakan ke arah spread awareness, bagi benefit kepada masyarakat. Okay, secara tak langsung benefit ni tak semestinya benda yang macam pulangan keuangan, betul. Benefit knowledge pun benefit juga. Itu yang saya nampak. Okay, very good video yang dihasilkan. Dari segi untuk video ni kita orang hasilkan ni, kita orang ada kaji dari segi visual, pandangan kanak-kanak tu. Kalau Dr. Hafiz perasan ada ikan berpusing, ikan pusing, and then kita ada visual air mengalir. Apa pendapat Cik Hafiz tentang visual yang digunakan tu? Itu yang berbalik kepada yang kita sembang awal-awal tadi, tangkapan imajinasi. Okay, memori dan tangkapan imajinasi. So they have their own imagination yang sebenarnya kita perlu memahami, kita perlu terokai, dan bila kita faham apa itu imajinasi dan intention dia, minat, sometimes dia boleh bina satu bandar besar menggunakan mainan-mainan dia. So the imagination dia nampak, this is very business town yang parents perlu memahami. So intention dia kita boleh melihat, ini adalah dunia anak-anak aku. So daripada situ kita melihat ke mana kelebihan dia. Lebih dia mungkin dia buat drama. One fine day mana tahu that one is future architect. Kan kita tak tahu. Malah one fine day mana tahu di Malaysia wujudkan satu bangunan arkitek dia daripada autism. Kan kita akan getting proud. Okay, cumanya siapa yang membantu adalah caretaker yang saya meletakkan sebagai co-creation. Macam contoh penghasilan karya. Ini yang banyak menyentuh bila saya pergi mana-mana pameran karya autistik, dia mengambil yang very good painting autistik di-exhibitkan. Okay, apa yang terjadi kepada Naif Art yang tak boleh? So apa yang kita boleh bantu sebagai contohnya pelajar-pelajar yang belajar dalam dunia grafik. So dia boleh membantu ambil lukisan tu, boleh atur susun jadi satu pattern, prints, buat merchandise, buat kulit buku, boleh print buat baju sebagai contoh. Dan bila kanak-kanak tu pakai, this is my painting. Kan? How come orang boleh pakai? Siapa yang membantu? Mediator, orang tengah tu sebagai co-creation. Kita lah. Kita masyarakat yang belajar teknologi, tahu teknologi ni, boleh get involvekan mereka. Okay. Terima kasih Dr. Hafiz atas pandangan yang sangat berharga tu. Okay, sebelum kita mengakhiri segmen ni, adakah Dr. Hafiz ada sebarang nasihat atau mesej kepada mereka yang mungkin terinspirasi oleh video yang kita paparkan tadi? Nasihat saya, banyak-banyakkanlah buat video yang memberi benefit kepada penonton. Macam saya kata tadi, terutama jika negara kita lagi tentang awareness dan exposure tidak lagi tidak semua masyarakat lagi memahami. So dari penghasilan video-video macam ni lah sebenarnya boleh membantu masyarakat untuk faham apa itu autism tu. Mungkin perspektif yang kita nampak untuk tangkapan imajinasi. Mungkin selepas ni boleh come out dengan episod-episod ke arah behavior, pemahaman rutin ke benda-benda yang boleh membantu apa yang visual boleh communicate dan membantu kanak-kanak autistik itu. Betul. Okey, terima kasih Dr. Hafiz atas perkongsian yang sangat bermakna ni. Okey, saya yakin ramai pendengar yang hari ini akan mendapat manfaat daripada perbincangan yang kita kupaskan pada hari ini. Okey, insya-Allah Dr. Hafiz, terima kasih sekali lagi. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang mendengar. Kita akan bertemu lagi dalam episod seterusnya. Assalamualaikum.